Sihat-sihat. Balik kampung bawa Ferrari. Apa hal? Kita pergi pasar. Ni balik kampung buat GTR. Nak risik mana? Kau terpetau jalan kampung nak sedap drift. Ha ni, apa hal? Buat kereta bini, dah kenapa? Buat bini saling. Elah, buat kereta sukan. Elah. Dah, borak-borak. Ayah tu, jom ke salam. Dah. Astaghfirullahaladzim, tak bangun-bangun lagi. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Eh, dengar sini eh. Sebenarnya ayah ni bangga dengan korang semua ni. Ayah bersyukur korang semua dah berjaya. Alhamdulillah. Tapi tak kaya lagi tak? Main kutu ya? Ha? Kutu? Ha. Apa? Eh, bukan. Nak tahu tak? Nak. Kalau macam tu, siap. Jom ikut ayah. Jom. Alah. Jom. Ya. Ha? Nak kereta saya, laju. Cepat sampai. Dah. Nak drift nak kereta saya. Pusing. Sudah. Tak payah semua ni. Hei, korang semua. Naik kereta ayah. Dah. Ya, kita nak ke mana ni? Daripada tadi macam tak sampai-sampai pun ni. Eh, bisinglah awak ni. Ikut sajalah. Marilah. Jauh lagi ke? Panas dah ni. Ya, buatkanlah sikit ekor. Sangat ni. Allah. Bukan dia jauh sangat. Depan tu je. Dah nak sampai dah. Alah, panas sikit. Kenapa? Lagipun bagus. Kan boleh bakarkan lemak tu. Ha, dah sampai pun. Ha, ni. Dekat sinilah kita buat pelaburan untuk kaya dunia dan akhirat. Teman lali ya. Jom. Wow, satu keluarga bayar zakat. Bagus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya, terima kasih. Saya datang ni nak bayar zakat. Ya, saya. Saya kembali sumbangan.